Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai semua, selamat malam saya ucapkan. Dan juga tahniah, terima kasih kepada anda yang dah masuk awal. Dan bersama saya lagi, Cikgu Tini, rakan Facebook live anda. Dan semestinya kami di Tizaza sentiasa sharekan ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk anda semua, terutama sekali dalam bidang jahitan dan juga fashion. So tahniah kerana anda berada di dalam tempat, di dalam live yang betul. Okay, so kepada anda, saya nampak dekat sini ramai yang dah masuk awal. Waalaikumsalam kepada anda yang memberi salam. Saya nampak kat sini ada Mariam, Nurzita, Nurhas, Fiza, Aziza, Norji. Laju sangat memang. Azlina, terima kasih. Waalaikumsalam kepada anda yang memberi salam. Okay, so seperti mana yang anda tahu, seperti yang dijanjikan dan juga yang dinanti-nantikan. So malam ni kita akan live bersama anda. Okay, yang mana anda semua dah tahu kan apa yang apa tajuk untuk sesi kita malam ni. Cuba nak komen kat bawah sebelum kita mula ni kan. Cuba komen apa tajuk kita malam ni pada sesi hari ni. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Selamat datang kepada anda yang baru mengenali Tizaza. Anda boleh tekan button like, okay, di page kami. Dan okay, anda boleh set si first. Sebab apa? Sebab kami di Tizaza akan sentiasa setiap malam kita akan live untuk kita sharekan ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk anda, terutama sekali dalam bidang jahitan. Kita sentiasa adakan kelas-kelas percuma di dalam page kita ni. So jangan lepaskan peluang. Okay, alright. Waalaikumsalam Kasih Ida. Saya nampak nama-nama baru kat sini. Alhamdulillah. So tahniah yang masuk awal tu, anda boleh sharekan live kita supaya kita dapat menjemput ataupun kita dapat memberi manfaat kepada rakan-rakan kita yang lain juga, yang mana orang kata apa, terlupa ke kan. Nah, boleh tag rakan-rakan anda, dan anda boleh sharekan live kita ni kepada grup-grup dan juga di wall anda. Okay, kita ajak lagi lebih ramai rakan-rakan kita. Selamat malam kepada anda yang memberi yang mengucapkan selamat malam. So nampak ramai yang dah sedia kaftan viral. Kaftan viral. Okay. Alright, so saya dah sediakan kertas pola dekat sini, dan juga nampak tak? Orang panggil kaftan viral. Saya panggil kaftan glamour lah. Kaftan ni dah glamour dah. Okey? Tetapi sebenarnya mudah saja untuk anda menghasilkan sendiri. Boleh buat sendiri insya-Allah. Okey? Alright. Boleh saya mula ke? Adakah anda dah bersedia? Kalau dah bersedia, anda boleh komen dekat bawah tu, saya dah sedia. Dengan penuh semangat sekali, boleh komen dekat bawah tu, saya dah sedia. Dan kalau boleh, anda boleh sediakan sekali brown paper. Okay, kita akan, sebenarnya kita akan buat pola satu sahaja pola. Kita akan gunakan untuk depan dan juga belakang. Satu sahaja pola, paling senang, paling simple, anda boleh ikut. Okay, alright. Komen kat bawah tu, saya dah sedia. Okay, terima kasih kepada yang masuk awal. Terima kasih yang memberikan kami star. Okay, star-star anda tu semua kita akan sumbangkan kepada mereka-mereka yang memerlukan. Okay, alright. Dah sedia? Saya nampak kat sini. Okay, komen laju-laju bagi kita love. Bagi kita semangat. Okay. Alright, dah sedia, dah sedia. Sabaria, Mai, Ina, Zarina, Nur Jim, Syifa, Nurul Ashikin. Okay. Okay. Alright. Boleh saya mula Okay. Seperti biasa, untuk kita hasilkan kaftan, boleh saya mula? Kita dah mula ni, tapi pada anda yang baru masuk, yang nak tag rakan-rakan, silakan. Boleh tag rakan-rakan, boleh sharekan live kita ni. InsyaAllah kita bantu lebih ramai orang dekat luar sana. Alright. Okay. Okay. So, saya dah tuliskan ukuran-ukuran yang perlu kita ada. So, anda boleh stay sampai habis.
Okay, boleh stay, belajar sampai habis. Alright. So, ini adalah ukuran-ukuran yang perlu kita ada untuk kita hasilkan kaftan ni. Okay, kaftan ni. Senang saja. So, anda perlu ada ukuran bahu, ukuran dada, labur baju. Ni bukaan baju eh. Baju ni bukaan baju. Bukaan baju. Kemudian, kita ada bukaan tangan. Bukaan tangan untuk kita punya kaftan ni, dia lebar. Kalau kecil-kecil, dia tak cantik. So, bukaan tangan saya ni adalah 18. Kemudian labuh tangan. Labuh tangan ni boleh berubah. Lagi satu saya tulis kat sini, labuh tangan. Labuh tangan boleh berubah. Kalau anda nak buat lengan pendek, terpulang, nak buat lengan panjang pun boleh. Okey. Labuh tangan. Okey, labuh tangan saya nak buat dalam 8 inci macam itulah. Okey. 8 inci. Okey, ini labuh tangan. Labuh tangan tak perlu dibahagikan dengan apa-apalah. Alright, so jom saya tunjukkan bagaimana cara untuk kita hasilkan bola kaftan viral. InsyaAllah. InsyaAllah jika masa kita tu tak drag panjang sangat. Okay, sebab live kita, kita akan biasanya live di Tizaza ni 45 minit ke 1 jam. So kalau tak drag panjang sangat, kita akan tunjuk sekali cara nak potong kain. Okay. Alright. Yang baru masuk, anda boleh sharekan live kita ni supaya kita dapat bantu rakan-rakan yang lain. Itu sahaja yurannya. Kelas ini adalah percuma. Yuran dia cuma anda sharekan sahaja live kita ni. Okay, so saya akan mula eh. Okay, so boleh kamera boleh kita pergi kepada pola kita. Kertas pola. Kita akan menggunakan satu pola sahaja untuk bahagian depan dan juga belakang. Untuk pengetahuan anda, untuk kaftan ni, dia tak ada zip tau, depan dengan belakang. So, leher tu, anda kena, orang kata, pastikan leher kita tu boleh masuk kepala. Jangan pula nanti nak masuk kepala, susah. Okay, so kita akan tunjukkan macam mana cara nak buat nanti. Alright. Okay, so anda boleh fokus. First kali, okay. Untuk labu kaftan terpulang kepada anda. Kalau anda rasa nak buat bawah lutut boleh, nak buat labuh sampai bawah pun boleh, ataupun labuh paras betis pun boleh terpulang. Okey, kalau macam yang saya buat ni, saya buat labuh sehingga habis kertas ni lebih kurang ukuran dia 46. Okey, 46 labuh dia. Okey, 46 ni biasanya atas sedikit lah daripada kalau nak ikut labuh saya sampai jubah tu 52. Okay, so kalau ambil 46 tu dia bawah-bawah daripada betis sikit. Okay, alright. Kalau nak buat labu kena cantum kertas. Cantumkan sedikit kertas. Dapatkan sampai labu yang dikehendaki lah. Alright, so jom. Pertama sekali, okay, daripada atas kertas. Atas kertas ni kita akan gunakan daripada hujung kertas sampai hujung kertas. Sebab bahagian basi saya akan buat pada kain. Okay, biasanya saya mengajar basi memang kita akan buat atas kain nanti. Okay, masa kita potong kain. Alright, so jom saya tunjukkan satu persatu. Pertama sekali kita boleh ambil labuh kaftan kita. Labuh yang dikehendaki, terpulang, boleh berubah. Okay, untuk labuh ni boleh berubah. So labuh baju saya ambil daripada atas sampai bawah ni. Okay, lebih kurang 46. Okey, panjang kertas ni. Alright, 46 saya ambil. Kita tuliskan tanda labu yang kita kehendaki. Okey, so kemudian pastikan anda fokus Untuk satu pola ni, saya nak sebelum kita buat garisan tengah hadapan, daripada hujung kertas ni kita ambil 3.5, ukuran 3.5 untuk dia punya bahagian pleat. Baju ni dia ada pleat tau. So kita ambil ukuran 3.5, tandakan. Dia ada pleat. Tapi kita akan menggunakan satu pola ni saja. Saya akan tunjukkan. Gariskan. Okey, so kita gariskan.
Nampak? Alright. Kat sini ukuran dia kita ambil 3.5 di sini. Okay. So, kemudian daripada garisan ni, barulah kita ambil garisan tengah. Ha, kat sini garisan tengah untuk badan kita eh. Okay. So, kita ambil dahulu bahagian bahu. Okay, bahu pastikan bahagi dua. Bahu saya 15, bahagi dua kita dapat 7.5. 7.5. Okay. Okey, siapa yang lain masalah, anda cuba keluar daripada live kemudian masuk semula. Okey, kat sini 7.5 tandakan dahulu. Okey. Tandakan dahulu, kemudian saya nak anda ambil ukuran dada. Ha, sebab kita tak nak nanti bila kita pakai dia terlampau labu sangat ataupun terlampau ketat pula dia punya lubang lengan. Daripada atas, kita ambil dada bahagi 4 tambah 1 inci. Okey, dada kita 38 bahagi 4, 9.5. 9.5 tambah 1 inci jadi 10.5. Okey, saya tandakan kat sini, gariskan. Ini bahagian dada kita. Dia tak payah, tak adalah banyak sangat ukuran eh. Pinggang ke punggung ke. Cuma untuk ukuran punggung tu, kita perlu juga ambil supaya apa tahu, nanti kita nak tengok dia punya bukaan tu. Supaya nanti kita punya punggung tak ketat. Okey, so saya dah ada garisan dada dan juga labuh baju. Di sini adalah garisan bahu. So, garisan bahu ni saya nak anda garis sehingga ke paras dada. Garis lurus. Macam ni. Okey, pastikan tegak. Ke paras dada. Macam ni. Okey, ini adalah untuk bahagian bahu. Kemudian ambil labuh tangan daripada bahu kita ni, garisan bahu ni kita ambil labuh tangan. Labuh tangan saya berapa tadi? 8 inci. Terpulang labuh tangan boleh berubah. Kalau rasa nak buat labuh tangan dia sedikit saja pun boleh. 5 inci ke 8 inci ataupun nak buat labuh tangan seteng. Sampai paras bawah siku boleh ambil 18. Macam itulah. Kalau nak buat labuh boleh ambil 20. Boleh berubah. Okey, yang ni saya buat lengan 8 inci. Okey, so kita gariskan. Nak buat labu boleh buat labu Boleh berubah. So garis. Dapat bahagian terus gariskan. Dan okey, kita dah ada dah ini garisan bahu, ini garisan labuh tangan. Di sini tanda kat sini putus sebab kita nak ambil bahagian belakang nanti. So kat sini nanti kita akan ambil sekali. Alright. Kemudian saya nak anda ambil bahagian, kita pergi kat bawah pula, kita ambil bahagian bukaan baju kita. Bukaan baju. Okey, B baju ni adalah bukaan baju ni boleh berubah. Boleh berubah. Kita boleh ambil 14. Kita boleh ambil 15, pada saiz besar tu boleh ambil 16. Tapi jangan terlalu kembang sangatlah, kalau macam saya nak ambil 14. Sebab bahagian bawah baju pun kita dah ada bahagian pleat dia. Jangan terlalu kembang sangat. So bahagian bawah saya ambil 14 sahaja. Okey, bahagian bawah kita ambil 14. Tandakan, okey. Dan juga nanti kita boleh gariskan dia sehingga ke paras dada. Okey, lepas tu tandakan sahaja dulu. Kita pergi kepada paras dada kita ni. Okey, yang tadi kita dah garis. Saya nak anda ambil ukuran dada bahagi 4 ni. Kita dapat 9.5. Okey, dada bahagi 4 kita dapat 9.5. Tambahkan untuk bahagian dada, saya nak anda tambahkan 1.5 inci. Okey, tambah 1.5 inci.
Alright. So kita bentukkan dia. Daripada bawah bawa ke dada. Ha, daripada bukaan kain tu garis terus ke paras dada. Okey, boleh nampak eh? So, daripada ni tangan kita yang tadi yang kita ambil 9, eh? Yang ni kita punya bukaan tangan kita. So, daripada 9 tu garis ke paras dada kita ni. Ha, tapi kita kena bentukkan freehand lah. Jangan biarkan dia tajam macam ni. Eh, tak cantik nanti. So, kita bentukkan dia macam ni. Ha, macam tu. Jangan biarkan dia tajam. Okay? Ha, so, bentuk dia macam ni. Alright? Okay. Nampak tak? Dah jadi bentuk kan? Ha, dah jadi kaftan kita. Okay? Kemudian, okay, bila kita dah siap bahagian badan ni, saya nak anda cek balik. Maksud saya, cek paras punggung. Kita tak nak nanti bila dah siap punggung kita ketat. Okay? Macam mana nak cek? Senang je. Kita cek bahagian punggung. Okay, ini paras dada kan? Sekarang ni kita ambil paras pinggang. Bahu ke pinggang kita tanda je. Ha, bahu ke pinggang 15. So, paras punggung 8. Nah, ini adalah standard eh. Cek, kita nak cek. Okay, kat sini paras punggung. So, kita gariskan paras punggung. Ha, ni kita nak cek saja supaya tak ketat. Ha, nanti kalau dah siap, bila ketat nanti tak cantik pula kan. Okay, so kita cek punggung. Kita cek bahagian punggung. Punggung kalau ukuran saya, punggung dia adalah 42. Bahagi 4. Kita dapat 10.5. Okay, 10.5. Tengok betul-betul. 10.5 dekat sini. Ini paras punggung kita punya keliling punggung. Pastikan ada kelonggaran kat sini lebih kurang 1.5. Ha, nampak tak macam yang saya buat ni ada lebih 1.5. Ha, so, okey dah. Ke 2 inci. Pastikan jangan kurang daripada ini. Ha, kalau kurang, kena besarkan sikit. Alright? Okey, so bahagian ni dah okey, dah lepas. Okey, so boleh ikut setakat ni ke saya laju? Boleh? Boleh? Okay, terima kasih kepada anda yang follow. Alright. Okay. Kalau ada sebarang soalan, anda boleh letakkan di ruangan komen. Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh letakkan di ruangan komen. Okay, so dasar pola kita dah siap. Sekarang, jom kita pergi kepada bahagian leher dia. Leher dia macam mana nak buat? Leher dia, okay, untuk bahagian leher, kita ambil ukuran leher bahagi 6 tambah setengah. Okey, misal kata leher 15 bahagi 6. Kita dapat 2.5. 2.5 tu tambah setengah. Okey, jadi 3. Kena besarkan sikit leher dia. Boleh faham tak ni? Leher bahagi 6. Kalau tak ada ukuran leher, boleh ambil ukuran bahu. Bahu bahagi 6. Okey, bahu 15 bahagi 6 dapat 2.5. Tambah setengah. Okey. Kat sini saya tulis 1/6 leher. Okey. Tambah setengah. Dekat sini. Bukan daripada tepi ni daripada sini. Sebab ni adalah pleat dia. Okey. 3.5 ni adalah pleat dia. Alright. So kat sini kita tandakan leher dia. Kemudian daripada bahagian leher yang kita ambil ni, letakkan tali tip serung macam ni. Okey. Tandakan sampai dekat 8 inci dekat sini. Nampak tak serungkan dia? Sampai, ini adalah untuk luas leher kita leher depan. Okay. Tandakan dekat 8. 7-8 paling okey. Jangan lebih daripada tu, takut nanti terlampau luas sangat. Okay. Anda boleh ambil dalam 7-8 macam tu. Okay, so dekat sini. Nampak? Alright. Boleh? Okay. So, bila kita dah dapat dekat bahagian leher ni,
Dekat sini pleat dia. Okey. Bahagian pleat ni kita garis lurus daripada bahagian leher kita. Garis lurus. So ini pleat dia. Kat sini nanti kita akan potong. Okey, kita akan potong dekat bahagian sini. So dah siap dah dasar pola kita. Okey, so saya akan terus potong. Okey. So kita potongkan. Untuk leher ni, kalau kita, sebab kita akan buat pleat dia dekat sini tau. Bila dah siap, nanti dia akan cantum dekat sini. Sebelah lagi. Alright? Sebelah lagi. Okay? So, pastikan jangan terlampau ke atas sangat. Takut nanti leher dia jadi kecil. Okay? So, 8 dah okay dah. Ukuran 8. Anda boleh ambil 8. Kalau anda berbadan besar, boleh ambil dalam ukuran 9. Paling luas sekali 11. Okey, jangan lebih daripada tu, nanti sampai ke paras dada pula. Sampai ke paras dada pula nanti. Okey. So kita potongkan pola kita. Okey, pola kita ni kalau anda nak buat belahan dekat bahagian bawah pun boleh. Kalau nak buat belahan tu, bahagian bukaan bawah tu tak payahlah besar-besar. Jangan buat besar-besar. Okey, kita potong. So ini pola dia, kita akan guna depan dan juga belakang. Okey, so saya nak tunjuk bahagian leher belakang, kita kena buat sekali. Okey. So ini adalah leher depan. Okey, leher belakang bentuk dia tiga segi juga, tapi tak adalah luas macam ni. Okey, kita boleh ambil daripada bukaan yang sama. Okey, kat sini bukaan dia. Untuk belakang kita ambil luas dia 6 inci sahaja. Okey, 6 atau 5 inci untuk belakang. Okey, jangan terlalu luas sangat. Orang kurus kalau ukuran leher nak nampak cantik boleh buat macam saya tunjuk ni lah, ambil 8. Okey, boleh ambil 8. So ini pola dia. Okey, cara macam mana nak ambil? Setakat ni okey, boleh ikut? Boleh ikut? Badan yang saiz besar sama ke badan yang saiz besar tadi saya dah bagi tahu. Boleh ambil 9, boleh ambil 10 macam tu. Ke bawahkan sedikit. Kalau tak nanti sebab kalau badan besar ni dada badan dia agak bidang. So bahagian dada tu kita ke bawahkan sikit supaya dia lebih cantik. Tak adalah nanti bahagian leher dia kecil. Okey, boleh faham ? Kalau siapa yang masa nak buat pola agak rasa macam mencabar, kat dalam buku ni pun sebenarnya dah ada dah pola dia. Nampak tak ni? Anda boleh ikut pola yang ni. Sebelum ni pun saya ada buat video ataupun live baju basahan, blouse basahan. So anda boleh ikut, nampak tak ni pola dia. Lepas tu labur tu terpulanglah, kita nak buat labur mana. Berpandukan pola yang ada dalam buku Jom Jahit sendiri. Okey? So dalam ni sebenarnya banyak lagi pola yang ada. Pola comsam, kebaya modern princess. Lepas tu kita ada overall, kanak-kanak, peplum tarik kanak-kanak. Blouse tulip, gaun. Lepas tu ada apa lagi? Baju tidur piyama. Seluar tidur ada banyak dalam ni. Okey, rompa baju Melayu, kemeja lelaki. Okey, formula. Lepas tu ada collar continental, baju Melayu. Baju raihan, terlekung, semua ada dalam ni. Kain-kain pun ada.
kain duyung ruffle ada dan macam-macam dalam buku Jom Jahit Sendiri. Kami di Tizaza ada dua koleksi buku, koleksi buku pola yang kita kumpulkan segala pola yang ada dalam satu buku. Nak jadi pakar jahitan dan juga Jom Jahit Sendiri. Nak jadi pakar jahitan ni adalah koleksi buku tradisional dan juga moden untuk dewasa. Jom Jahit Sendiri ni adalah koleksi pola baju wanita dan juga kanak-kanak. Okey? Untuk buku yang ada koleksi daripada Tizaza. So, bila anda nak tahu formula-formula, boleh dapatkan buku-buku daripada Tizaza. So, kalau anda nak buat baju viral ni pun, kaftan viral ni pun, nak tahu asas dia, ada juga di dalam buku Jom Jahit Sendiri. Okey? Alright, boleh ke saya nak terus potong kain ni? Okey, kita nak pergi terus kepada potong kain. Sesiapa yang nak tahu, yang nak dapatkan buku koleksi pola ni, okey, anda boleh saja klik link di bawah untuk kami bantu. Okey, pergi klik je dekat bawah tu ada link, anda boleh klik saja untuk kami bantu. Okey, koleksi pola ni dah tak dalam koleksi ataupun dalam stok kami, cuma ada beberapa buah buku saja. So, siapa yang nak, yang betul-betul nak belajar lebih dalam lagi, boleh hubungi kami. Tekan saja link di bawah. Alright. Okey. Dan siapa yang dapatkan koleksi buku pola kami ni, sebenarnya anda dapat lagi free gift kelas. Kelas-kelas yang berbayar tapi kita bagi secara percuma sahaja. Okey. So sekarang ni saya nak pergi kepada cara nak potong. Kita nak gunakan dua kain ni. Nampak tak? Okey, satu warna kuning ni, kuning mustard dengan warna ini, warna apa ni nama dia? Nan. Lebih kuranglah, ni. Okey. So yang ni bahagian ni saya akan ambil untuk bahagian belakang, depan yang bahagian dalam. Okey. So yang ni saya akan ambil bahagian atas. Okey, yang bahagian depan, yang bahagian atas yang ada pelik ni lah. Alright, so jom kita potong. Satu pola ni boleh pakai untuk semua. Okey, so sekarang ni saya nak potong bahagian pleat atas dahulu. Okey, so kita tengok mana kain kita depan dengan belakang. Alright, ini bahagian belakang. Sekeping sahaja. Sekejap je insya-Allah buat kita potong kain. Berapa meter kain untuk semua? Meter kain kena tengok berapa meter kain anda kena tengok. Anda nak buat baju tu labuh ke? Kalau nak buat labuh untuk saiz besar, pakai lebih kurang dalam 4 meter kain. 4 meter setengah macam tu. Tengok labuh mana yang kita nak. Dia boleh berubah. Okey, dia boleh berubah mengikut kita punya labuh yang dikehendaki. Okey, so saya letakkan. Yang baru masuk, hai-hai semua. So, kita nak siapkan kita punya kaftan viral kita ni. Okay, so saya dah letakkan. Kita ambil pola kita, letakkan dekat atas. Dekat kain ni baru kita letakkan basi dia. Sekeping sahaja Bukaan lengan untuk kaftan kita ni adalah 18. 18 bahagi 2. Okay, 18 bahagi 2. Untuk kaftan ni dia cantik bukaan yang besar. Bukaan yang kecil dia tak berapa cantik. Okay, bahagian kaftan. So, lengan dia terpulang. Kalau nak buat lengan panjang boleh. Nak buat lengan pendek pun boleh. Alright. So, saya penitikan. Kita penitikan dahulu. Okey, baik. Berita baik kepada anda yang ada, yang tonton live pada sesi hari ini. Saya nak beritahu kepada anda, kepada 50 orang yang terawal yang dapatkan buku, tak kisah sama ada buku Jom Jahit Sendiri ataupun nak jadi pakar jahitan, kita ada special gift yang akan kita berikan kepada anda. 50 orang yang terawal hari ini. Okey? Okey, harga sebenar untuk kita punya buku kedua-dua buku ni adalah RM139. Untuk hari ini sahaja kepada 50 orang yang terawal,
Okey. Anda akan dapat harga special iaitu 110 sahaja berserta dengan free gift. Okey, 5 kelas percuma. So okey, setiap buku ni satu harganya adalah $139. Yang ni pun sama $139. Kita ada 35 dalam satu buku ni ada 35 pola. Pelbagai jenis pola. Ni pun sama ada 33 jenis pola. So, kepada anda 50 orang yang terawal hari ini, anda akan dapat 110 sahaja free postage dan juga berserta 5 kelas percuma. Okey? Kalau anda nak dapatkan kedua buku-buku ni nak dapatkan dua-dua sekali, tawaran untuk hari ini saja RM200 sahaja. Okey? Tamat jam 12:30 hari esok. Cepat-cepat klik link di bawah. Okey, untuk anda dapatkan koleksi pola dalam ni berserta kelas. Okey, so jom kita teruskan. Saya letakkan penitikan. Okey. Alright, so kita nak buatkan baju untuk anak-anak pun boleh. So boleh buat ukuran yang kecil lah. Kalau nak buat ukuran untuk anak-anak, bahagian pelik dia tetap sama. Ukuran dia 3.5. Sama saja. Okey, so kita dah letakkan dah penitikan setiap bahagian. So kita boleh potong. Sebelum potong, kita letakkan basi. Okey. Basi bahagian pelik ni kita kena letakkan 1 inci. Alright. Okey, bahagian plate ni kita letakkan setengah inci sahaja. Okey, setengah inci sahaja. Okey, yang bahagian leher ni kita letakkan suku sahaja. Biasanya bahagian leher ni kita tak payah letakkan basi, kita ikut sahaja. Okey. Bahagian atas ni kita letakkan setengah inci. Bahagian tepi keliling ni pun kita letakkan setengah inci. Ni pun setengah inci. Bahagian sisi pun setengah inci. Okey, bila kita ada bahagian yang corner macam ni, kita tak boleh letak basi banyak-banyak. Kena letak basi kecil. Kalau tak, nanti dia tak cantik nanti bahagian tu. Okey, bahagian bawah pun kita letak basi setengah inci sahaja. Bahagian bawah ni pun kita letak basi setengah inci. Siapa yang nak pola ni pun ada dekat dalam buku Jom Jahit Sendiri. Okey. Boleh gunakan pola. Promo tu sampai bulan depan hari saja sebab kita kena stok 50 pieces saja. Tawaran sehingga 12:30 hari saja Okey, 50 orang yang terawal sahaja. Okey, so kita potongkan. Dah letak basi, baru kita potongkan. Okey. Bahagian atas saya gunakan warna ni. Yang ni setengah inci basi. Bahagian bawah setengah inci. Okey. So, bahagian ni sama juga. Okey, kita letakkan basi atas kain. So, kita guntingkan keliling. Sekeping dia bahagian ni sekeping sahaja. Sekejap lagi saya ambil bahagian sebelah lagi. Okey. Ya, macam WhatsApp kita nak
Okey. So kita buka kan semula. Okey, ini bahagian depan belah atas tau. Di bahagian depan ni dia ada atas dengan bawah. So ini adalah bahagian yang kita akan letakkan di sebelah atas. So untuk kita ambil di bahagian bawah pula. Alright. Saya nak tengok betul-betul eh. Boleh nampak ke kamera? Okey. Ha, sebelah atas kita dah siapkan. Okey, kepada anda yang tanya berkenaan dengan koleksi buku pola daripada Tizaza, anda boleh klik link di bawah untuk kami bantu. Okey, 50 orang yang terawal anda akan dapat tawaran yang saya sebutkan tadi. 50 orang yang terawal hari ini sahaja. Promo ni untuk hari ini sahaja. Okey, apa? Okey, yang tanya tadi satu untuk tawaran ni satu buku tak kisahlah jom jahit sendiri ke nak jadi pakar jahitan RM 139, tetapi hari ni kita bagi kepada anda kepada 50 orang yang terawal RM 110 saja free postage. Kalau anda dapatkan dua buah buku, okey. Dua buah buku ni kita bagi kepada anda RM 200 ringgit sahaja. Ha, memang jimat banyak yang ni. Bayangkan kalau ikut harga sebenar 139 dah berapa kat situ? Ini dia harga dia. Alright. Okey, so jom kita teruskan. Kat mana nak tulis? Okey, yang ni kita ketepikan dulu. Pastikan anda tandalah depan dengan belakang, takut nanti kita lupa pula. Saya suka tanda macam ni je supaya kita tahu ini bahagian dalam. Okey, ini bahagian dalam, nanti kedudukan dia dekat sini. Macam ni. Okey, kedudukan dia dekat sebelah sini. Ni nanti saya akan tunjukkanlah macam mana kita nak jahit dia. Okey, dia akan bawa ke depan macam tu. Sebelah lagi. Alright. Nampak tak dia punya leher? Leher tu pastikan jangan terlampau bawah sangat. So nanti yang ni kita cantum dekat sebelah, baru kita bawa ke sebelah lagi. Alright. Okay, so jom kita gunting bahagian depan bawah. Ni bahagian depan atas. Yang ni bahagian bawah. So ni kita ketepikan dulu menggunakan satu pola sahaja. Tak payah nak pening kepala kena buat banyak pola. Okay. So, bahagian pola yang kita ada ni, tengok betul-betul pola yang kita ada, kita nak buat bahagian bawah pula. Okey, dekat sini tadi 3.5. Okey, untuk anda buat bahagian bawah, saya nak anda lebihkan dekat sini 0.5 inci. Daripada sini, okey, 0.5 inci. 0.5 inci daripada 3.5 ni tadi 0.5 inci kat sini. Okey. Gariskan dia. Untuk kita ambil bahagian bawah, bahagian dalam dia. Okey. Pola yang sama. Menggunakan pola yang sama, so kita lipatkan dia. Lipatkan macam ni. So, kita akan ambil bahagian dalam dia pula. Nampak? Untuk bahagian dalam, saya menggunakan kain yang ni. Pun sekeping juga. Kita ambil sekeping. Tengok mana kain depan, belakang. Okay, so kita ambil sekeping. Kain tu bahagian atas, bahagian cantik atas tu. Masa kita nak letak kain ni masa kita nak letak kain,
bahagian yang kita letakkan pola ni adalah bahagian dalam, bahagian yang tak cantik. Bahagian yang tak cantik. Yang bahagian sini bahagian yang cantik, bahagian depan. Ni bahagian depan baju kita. Masa kita nak letak pola, pastikan kita letak bahagian yang tak cantik, bahagian dalam. Baru kita letakkan pola ni. Okey, boleh eh? So, saya ratakan kain dulu. Okey, yang baru masuk anda boleh sharekan live kita supaya kita dapat lagi membantu rakan-rakan kita yang lain. Tag rakan-rakan dan juga anda boleh sharekan di kita punya grup-grup jahitan, grup-grup komuniti anda dan juga boleh tag rakan-rakan anda. Share juga di wall anda masing-masing. Jenis kain yang sesuai untuk kita buat baju kaftan viral ni, kita boleh guna kain satin. Okey? Kain satin tu memang sangat-sangat sesuai lah. Yang lembut. Boleh pakai kain satin yang lembut. Tetapi masa kita nak ambil ni jangan salah. Jangan salah letak. Jangan pula kita ambil dua bahagian yang sama. Kena tengok juga. Okey, yang ni tadi kita dah ambil sebelah sini tadi kan? Macam ni. Alright. Ini dah dalam. Sekarang ni kita nak ambil sebelah kanan pula. Jangan lupa. Okey, kita nak ambil sebelah kanan pula. So kita letakkan dia macam ni. Okey, kita nak ambil sebelah kanan. Kalau tak nanti kita ambil dua-dua bahagian belah yang samalah. Okey, letakkan macam ni. Pastikan tegak dan kita boleh letakkan peniti. Okey, yang ni lipat tau. Lipat dan kita penitikan. Sekejap je buat untuk kita punya kaftan viral kita ni. Penitikan, lepas dah peniti, letakkan basi. Basi mesti sama juga. Keliling ni kita letakkan basi setengah inci. So tanda bahagian dalam. Okey. Penitikan dan juga potong. Bahagian atas ni basi setengah inci. Kejap lagi kita akan potong pula bahagian belakang. Okey, yang kat sini setengah inci juga. Okey, di sini setengah inci. Bidang 60 ke kilo? Ini bidang 45. Kalau kain satin terpulanglah, kalau nak guna bidang 60 boleh, 45 pun boleh. Kalau buat lengan panjang, kalau buat lengan panjang nak ambil terus lengan tak nak ada potongan, kena guna bidang 60 lah. So anda boleh ambil terus panjang, tak payah ada potongan. Bawah basi setengah inci. Okay, so bahagian ni kita letak basi setengah inci. Dan bahagian leher basi kita bahagian leher biasanya saya tak letak basi pun. So terus potongkan. Okey, so dah siap dah, kita ambil bahagian atas, bahagian depan, sebelah bawah. Okey, so saya tunjuk kat sini. Kita nampak, kita akan nampak bayangan dia lah.
Lepas ni saya akan ambil bahagian belakang pula menggunakan pola yang sama. Ha, kalau nak tahu, tunggu sampai habis. Stay sampai habis eh. Kita akan tunjukkan sekejap saja lagi. Okey, pola ni kita ketepikan. So saya tanda sedikit. Ha, so kedudukan dia macam ni nanti. Okey. Kita tunjukkan kat sini. Ini bahagian atas. Okey, ini bahagian atas. So nanti kita akan jahitkan dia. Okey, dah jahit nanti. Nanti saya akan tunjukkan macam mana. Lepas dah jahit, kita akan letakkan bahagian apa ni, lapik, dan saya akan tunjukkan nanti macam mana kita nak bagi dia sama dekat sini. Boleh faham eh? Okey, so tak apa. Itu nanti kita akan tunjukkan masa kita jahit. Ketepikan dulu. Kita ambil pula macam mana kita nak buat bahagian belakang. Seperti yang saya bagi tahu, bahagian belakang leher dia kat sini. Eh, jangan pula anda potong bahagian ni. Nanti terlampau luas sangat. Eh, leher bahagian belakang. Boleh faham tak ni? Okey, so macam mana nak buat? Belakang ni satu keping je. Dekat sini tanda lipatan. So masukkan semula yang lain ni. Eh, masukkan yang setengah inci ni. Nah, macam tu. Gunakan satu pola saja. Tak perlu kita buat banyak-banyak pola. Okey, gunakan satu pola. Kita boleh guna untuk depan, untuk belakang, eh, depan atas, depan bawah, satu pola saja. Okey. So, yang ni kita rapatkan. Kat sini tanda lipatan untuk bahagian belakang lah eh. Bahagian belakang sini tanda lipatan bermaksud tak putus. Ni garisan tengah belakang. Okey, untuk belakang. So, bentangkan kain. Bentangkan kain. So, kita tengok mana depan, mana belakang. Okey. Okey, so kita boleh tengok eh. Biasanya kalau bidang 45 ni, kalau kita nak buat lengan panjang memang susah nak dapat lah. Eh? Ha, nampak tak bidang 45? Kalau anda buat lengan pendek boleh dapat. Ha, lengan 3 suku dia paras-paras ni je lah yang boleh dapat. Kalau kita nak buat lengan panjang, saya lebih suka anda guna bidang 60. So tak payah potong-potong. Ha, kalau anda yang ada kat rumah bidang 45 tak ada masalah. Bolehlah potong sikit. Eh, buat macam kurung kedah. Kan? Ambil dekat bahagian lain pula. Tak ada masalah. Eh? Kita buat dia. Okay? Kita buat dia. Alright. Okay, saya tengok kat situ ada yang tanya, kalau ibu menyusu boleh letak zip ke? Untuk bahagian tersebut, kalau kita nak letak zip pun, boleh? Kita boleh buat? Eh? Nak letak zip untuk ibu menyusu? Tapi kena ada potongan sedikit lah. Eh? Ataupun kalau kita tak nak letak zip, kita letak bahagian pelapik. Tapi banyak kerja lah. Itu lain-lain cerita lah pula eh. Okay. Batik viral pun boleh. Terpulang pada kita nak guna apa. Nak guna sebelah bercorak, sebelah plain boleh. Eh, sebelah ada bunga, sebelah tak ada bunga. Plain pun boleh, terpulang. Eh. Ada kalau ada yang nak letak sebelah warna terang, sebelah warna lembut pun boleh, terpulang. Eh, terpulang kepada anda. Gunakan apa yang ada dekat rumah tu. Musim-musim lockdown ni. Cikgu, bukaan baju 14 inci tadi nak ambil dari garisan lepas 3.5 ke atau garisan depan 3.5? Bukaan baju yang kita nak ambil lepas daripada. Okey, bukaan baju. Ada yang tanya soalan dekat sini. Bukaan baju nak ambil tang mana? Okey, cikgu, bukaan baju 14 tadi nak ambil dari garisan lepas 3.5 inci ke atau garisan 3.5 lepas? Nampak tak? Yang ni. Ini garisan 3.5. Okey, ini garisan 3.5. So, lepas daripada tu. Sebab tu kita ambil 14 saja. Kita tak nak bahagian bawah ni terlampau kembang sangat. Eh? Sebab kat sini dah ada dah. Dia punya pleat.
So kita ambil 14 saja daripada sini. Lepas daripada 3.5. Okey? Boleh faham eh? Okey, so sekarang saya nak ambil bahagian belakang. Yang ni kita masukkan ke dalam. Cantikkan kain kita. Kalau nak buat untuk anak, bolehlah buat saiz kecil. Cara dia sama je. Dekat sini ada pola dia. Eh, bantuan pola dia. Okey. So, kita letakkan betul-betul tepi kain. Ha, untuk bahagian belakang ni, kita ada tanda lipatan dekat sini. Cuma bahagian leher ni jangan lupa. Okey. Bahagian leher jangan lupa, nanti saya tunjukkan. Untuk bahagian leher belakang, kalau kita nak buat biasa saja, bulat macam tu, boleh, tak ada masalah. Tapi pastikan kita boleh sarung kepala kita. Ha, itu saja. Kalau kita boleh sarung kepala kita, so tak ada masalah. Terpulang, eh? Terpulang kepada anda. Ha, itu adalah fashion, fashion masing-masing. Okey. Kalau kita nak buat biasa pun boleh, tak ada masalah. Kalau kita nak buat biasa, okey, ha, saya tunjuklah dua-dua eh. Kat sini kan lurus, kan? Ha, so kat sini turunkanlah 1/2 inci atau 3/4. Ha, ni kalau untuk leher biasalah. Ataupun kalau takut tak boleh masuk kepala, buatlah luas sikit. Macam leher sampan tu eh. Ha, buat dalam 1 inci ke boleh masuk kepala. Alright. Kalau yang ni saya nak ambil daripada sini ke sini, kita nak ambil 5 je. Tak adalah luas sangat. Eh, 5 saja. So dekat sini. Ha, dekat sini. Okey. Ha, dekat sini pun nanti kita akan gunakan lapik. Alright. Terpulang, kalau nak buat leher biasa pun boleh. Okey. Tak ada masalah. Kita buat dia. Okey, so bila kita dah peniti, barulah kita potong kain. Bahagian plate 3.5 je boleh. Kalau lebih tak boleh. Bahagian plate ada yang tanya 3.5 saja ke? Kalau lebih tak boleh. Boleh. Nak buat 4 inci pun boleh, tapi janganlah terlampau lebar. Paling-paling lebar pun anda boleh buat. Saya rasa 4 inci pun dah okey dah. Kalau terlampau lebar sangat pun tak cantik. Sebab plate dua bahagian dalam dia memang sedikit saja. Okay. Alright. So kita potongkan. Okay. Bahagian atas basi 1/2 inci. Jangan lupa letak basi. Okay, tangan basi 1/2 inci. Dan sisi keliling basi dia 1/2 inci. Dan di sini basi 1/2 inci. Okey. Dah pun siap. Tinggal kita buat lapik dia sahaja. Okey. Alright. Okey, so itulah dia. Ha, senang saja eh bila anda nak buat kaftan wire, boleh buat sendiri. Okey. Boleh buat sendiri ataupun kalau ada orang yang nak tempah ke, nak beli ke kan. Ha, so anda dapatlah pendapatan kat situ. Ha, ini adalah untuk bahagian belakang, tanda kan. Ha, belakang ni kita, leher dia, kita buat V. Ha, tapi tak adalah sampai labu sangat. Dia paras-paras tu je untuk belakang. Okay. Ha, paras ni je kat belakang, belakang dia tu. Tak adalah tak ni pun eh, paras-paras untuk belakang, untuk leher belakang. So kat sini nanti kita akan letak lapik. Ha, ni untuk belakang. Okey, belakang sekeping saja. Untuk kanak-kanak, kalau anda nak tahu bukaan bawah dekat dalam ni ada tau. Ha,
Kita dah tunjukkan sekali bukaan untuk bawah baju kanak-kanak. Untuk kanak-kanak, bukaan bawah kita boleh buat tengok umur. Biasanya kita boleh buat 10 hingga ke 12. Macam tu, kalau dah saiz kanak-kanak tu umur dia 7 ke 8 tahun, nak bolehlah letak 12 inci untuk bahagian bawah. Okey? 12 ke paling lebar pun kalau umur dah sampai 10 ke 12 tahun dah boleh buat 13 inci untuk bahagian bawah. So dalam buku ni memang lengkap, formula semua ada, ukuran semua ada, ukuran standard daripada umur 0 ke 12 tahun. Dalam buku nak jadi pakar jahitan ni ada ukuran saiz dewasa, umur pula daripada S, M, L sehingga ke 3XL. Okey, saya dah siap dah. Untuk bahagian belakang, depan yang ni. Okey. Nanti kita akan buat lapik leher. Bahagian ni kita kena buat lapik leher lah. Kemudian nanti baru kita cantumkan. So untuk lengan panjang, bukaan tangan kena kembang, kena kembang tak? Ya, betul. Kena kembang. Kena buat bukaan dia yang besar lah. Tapi sebenarnya terpulang. Terpulang sebab kita nak buat sendiri. Kalau rasa tak nak kembang sangat pun terpulang lah. Kita nak buat lengan panjang. Biasanya kalau kaftan macam ni, memang lengan dia besar. Lebih cantik sebenarnya. Tapi terpulang. Kalau rasa nak ubah dia, nak letak getah ke sebab kita buat sendiri kan, terpulang. Cuma depan tu. Depan kita nak, yang kita nak belajar bahagian depan dia tu macam mana. Yang dia ada pleat. So sebenarnya bila kita nak buat pleat ni, bukan sekadar kaftan. Kalau kita nak buat blouse yang ada pleat pun sama macam ni. Kita boleh ubah dia. Cuma kita nak tahu teknik je macam mana dia buat pleat tu. Okey? Yang lain tu terpulang. Okey? Kalau nak ikut memang cantik yang kembang tu lah. Tapi kalau kita dah kita pandai jahit, kita buat sendiri, terpulang. Nak buat getah ke, nak buat cuff ke, terpulang lah. Nak buat gelembung ke, gelembung bahagian bawah pun terpulang. Semua sekali ada 3 keping. Ya, ada 3. Depan ada 2, belakang ada 1 keping. Okay? Alright? Cikgu, untuk leher budak berapa inci nak ambil? Okay, untuk leher budak daripada jarak yang saya tunjuk tu leher, untuk daripada bahagian lebar leher, kita boleh ambil ukuran leher kanak-kanak. Biasanya ukuran leher kanak-kanak 13-14 bahagi dengan 6 tambah setengah inci. Kemudian bahagian bawah tu, bahagian V dia tu, kita boleh ambil lebih kurang dalam 5 inci dah okey dah. Jangan terlampau kecil sangat sebab leher, kepala budak ni besar. Nanti dia nak masuk kepala tak boleh. Okey, biasa baju macam ni, kalau anda perasan leher budak dia memang agak luas. Sebab dia nak masuk kepala nanti tak boleh. Kepala budak dia besar. Okey, so anda boleh ambil lebih kurang sama dengan yang saya tunjukkan tadi. 5-6 boleh ambil. Jangan buat kecil pula. Jangan kita tengok sebab dia budak, kita buat kecil. Sebab apa? Kita kena fikir masa dia nak masuk kepala tu. Lilit kepala dia tu. So lebih kurang sama je dengan saiz dewasa yang kecil, saiz S macam tu, yang macam saya buat ni. Okey, boleh? Alright. So untuk cara jahit kita akan tunjukkan esok. Dan kemudian saya akan buat satu video, kita videokan. Dan so anda boleh tengok nanti, kita akan buat posting dekat dalam group. So anda jangan risau, kita akan buat daripada cara buat pola, cara potong kain dan cara jahit di dalam satu video. So anda boleh tengok ulang-ulang kali dekat situ. Okay, so insyaAllah kita jumpa lagi esok. Esok jangan lupa, esok cara menjahit. Kita akan tunjuk sampai siap. Nanti boleh pakai. Untuk sesi malam ni anda bolehlah buat pola. Esok malam kita jumpa pada waktu yang sama. Okay, untuk kita buat sesi menjahit pula sampai siap. Alright, boleh? Okay, so kepada anda yang mana nak dapatkan buku Jom Jahit Sendiri dan juga buku Nak Jadi Pakar Jahitan, okey, cepat-cepat tekan link dekat bawah untuk 50 orang yang terawal hari ini saja. Sebab stok kita memang dah tak banyak. Stok buku ada 50 naskah sahaja. Kan? So
Anda boleh saja klik link di bawah. Siapa yang belum ada dua buku ni pun boleh klik link di bawah. Kita nak bagi dua buku RM200 sahaja. Satu buku harga sebenar RM139. Untuk hari ini saja, siapa yang dapatkan satu buku RM110 sahaja. Kalau nak dapatkan dua buku RM200 sahaja beserta kelas percuma. 5 kelas percuma. Dalam kelas percuma tersebut kita akan letakkan 6 kelas. Yang tengah berjalan sekarang ni kita masukkan satu persatu video di dalam grup tersebut. Sehingga pukul 12 saja tawaran ni. Lepas pukul 12 dah tak ada lagi dah. Dah tamat dah. Harga akan kembali kepada harga asal. So siapa yang nak cepat-cepat klik link di bawah. Dengan cara anda WhatsApp kepada kami. Kalau anda klik link tu maknanya akan kami bawa kepada WhatsApp. Kita akan bagi maklumat lanjut di situ nanti. Alright. So siapa yang betul-betul berminat kena lock malam ni. Dan boleh buat bayaran sebelum pukul 12 esok. Kita bagi kelonggaran. Alright. Lepas tu siapa yang tanya esok, cikgu ada lagi tak promo yang 110 tu, yang 202 buku tu? Memang dah tak ada lah. Hari ini sahaja. Okay. Sehingga jam 12:30 malam. Alright. So setakat ini saja perjumpaan kita. Terima kasih kepada anda yang tonton sampai habis. Terima kasih kepada anda yang sharekan, yang tag rakan-rakan, yang beri kami star, yang sentiasa fokus. So saya doakan anda semua dipermudahkan segala urusan, kaya berjaya dunia dan akhirat, serta sentiasa berada di bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan dijauhkan daripada penyakit-penyakit yang berbahaya. Akhir kata daripada saya, yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah, yang kurang itu adalah daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi esok. Bye-bye. Terima kasih semua.